Amat terang dan menarik, Kak Fifi. Corak rangoli biasanya diberi garis besar, iaitu perimeter. Perimeter sesuatu bentuk boleh diukur menggunakan pita pengukur atau pembaris. Kamu boleh mengukur panjang setiap bahagian dan menambah ukuran bersama-sama. Sebagai contoh, setiap bahagian perimeter rangoli ini berukuran 10 cm. Ini bermaksud jumlah perimeter rangoli ini berukur 60 cm. Perimeter berada di sekeliling kita. Kamu boleh mengelilingi rumah kamu dan mengukur perimeter-perimeter benda-benda di sekeliling kamu. Wow! Sebagai contoh, buku ini berukuran 15 cm, 20 cm, 15 cm dan 20 cm. Jadi, secara keseluruhannya, perimeter buku ini ialah 70 cm. Kamu juga boleh mengukur perimeter objek yang berbentuk ganjil seperti bola ini. Kamu boleh menggunakan pita pengukur dan membungkusnya seperti ini. Tada! Di sini, kita boleh lihat bahawa perimeter bola ini ialah 64 cm. Hey friends and parents, if you enjoyed this video, we have a ton of fun and educational videos and worksheets waiting for you at kakfifiandmimi.com. Dive into STEM and bilingual learning with us. Plus, all our content aligns with the Singapore syllabus, so you can learn together with your children. Head over to kakfifiandmimi.com today to try our free chapters. Bye-bye! Jumpa lagi!